dan ini kita nak turun ada yang nak buat spider dan ranger. Okey. Okey. Kita akan tengok. Terbaik. Terbaik. Kau pula yang macam pengacara. Dah. Tak, okay, semua datang, semua turun. Kata cabut kasut aku tak kan? Apa? Boleh. Okey, okey, tembak. Dah, gol. Gol. Jangan tengok, kau keluarkan. Tangan kau tu keluarkan belah kanan. Tarik apa dah? Tengok view sikit. Tapi tak pakai center, kita tengok keluarkan. Keluarkan ni. Bayar nak. Depa. Bayar takut lah. Ha? Apa-apa gini lah. Okey. Oh. Kau pula, jom. Tengok mana nak pijak. Mana nak pijak. Macam jalan tu lomak. Kau depa. Kau depa. Ha, lepas. Kengkan jalan, kaki buat straight. Baru macam main. Kau depa sedap. Kau buat kengkan, kau buat macam tu. Kau berdiri straight macam tu. Oh, mana turun? Ha, betul. Tak dapat. Kau angkat kaki. Kau angkat. Bukan macam tu. Angkat straight je. Dapat. Tak dapat. Kalau buat Spiderman boleh? Spiderman tak boleh. Dia memang tak boleh buat Spiderman. Dia tuduh macam ni. Tuduh straight. Kau straight kaki dah tu. Kau angkat kaki straight. Tak boleh? Nak ikut tu kan? Ya. Tapi ni dah gantung. Payah pula nak rapat ke ni. Tadi kau buat situ boleh tadi? Itu dia rapat lagi. Haa, tu dah tu. Haa, tuduh sikit lagi. Ada dinding. Kau tuduh lepas dinding. Naik. Kau turun lagi sikit. Oh. Ha. Berat. Kau angkat kaki. Berat lah. You kaya. Bayar nak duduk. Mana boleh buat spider. Kena pergi buat sini. Ha? Dia turun dulu. Ha? Ni kan saya sangkut kaki dia. Kau ke sangkut atas ni. Sangkut atas. Sangkut atas ni, saya turun dulu kepala dulu. Bayaran nak naik ni. Haa. Haa, dia bayar lah. Ni nak naik bayar. Haa, berarti nak bayar nak. Saya duduk atas tu dulu. Haa. Saya turun tu. Kaki saya stay lagi situ. Haa. Body turun lagi kepada. Haa, okay. Okay. So, dia buat ke tepi. Lepat lagi, lepat. Lepat. Jauh ni. Trek.
Lepas je. Kawan idiot depan sikit. Depan lagi. Oh, okey. We'll be right back.